Abdul Latif Abdul Rahman Pian Kuala Krai menegur Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim supaya mendapatkan fakta dan maklumat lebih tepat mengenai kadar vaksinasi di Kelantan. Beliau berkata kenyataan Ahli Parlimen Port Dickson itu yang sebelum ini mendakwa kadar pemberian vaksin di Kelantan paling rendah adalah tidak tepat dan kurang cermat. Kenyataan Ketua Pembangkang agak tersasar tanpa mendapat maklumat yang tepat dengan tanpa segan silu menyindir rakyat Kelantan sebagai antara negeri yang rendah peratusan penerima vaksin. Wajarkah beliau menghemburkan sindiran demikian? Sepatutnya beliau menyemak fakta dengan lebih mendalam dan memberikan solusi yang lebih baik, kata wakil rakyat PAS itu ketika membahaskan titah diraja di Dewan.